Kalender kosmos dapat meringkaskan semua peristiwa di alam semesta ini bermula dari teori letupan besar sehingga ke saat kini. Kita tahu setiap yang bermula pasti akan berakhir. Begitu juga dengan alam semesta ini. Jadi, bilakah tahun pertama kalender kosmos ini akan berakhir dan apakah yang menanti untuk berlaku pada tahun-tahun yang seterusnya? Sebelum bermula, rasanya masih tidak terlambat untuk saya mengucapkan Selamat Tahun Baru 2021 kepada semua. Kita sudah melalui tahun 2020 yang amat sukar. Semoga tahun ini dan seterusnya akan memberikan sinar kepada kita semua. Baiklah, video ini adalah sambungan dari video yang lepas. Sila tekan pautan ini untuk melihat sejarah kalender kosmos dan apa yang berlaku pada tahun pertama. Tahun kedua akan bermula apabila zaman antroposen berakhir. Antroposen ialah waktu di mana aktiviti-aktiviti manusia mula mempengaruhi ekosistem bumi secara global. Zaman ini bermula dengan letupan nuklear yang pertama iaitu pada 16 Julai 1945. Terdapat pelbagai andaian bila zaman ini akan berakhir. Namun, tiada siapa yang boleh meramal dengan tepat kerana ini adalah ilmu gaib. Tapi yang pastinya, aktiviti-aktiviti ini akan memakan sendiri tuannya. Jadi, manusia mungkin tidak akan sempat menyaksikannya. Pelbagai peristiwa diandaikan akan berlaku pada 1 Januari. Sebelum itu, pastikan anda tonton video episod pertama untuk memahami konsep masa dalam kalender ini. Pada 12.30 malam 23 saat, bintang Antares akan meletup kepada supernova. Antares adalah bintang yang ke-15 paling terang di langit. Pada saat ke-50, loji kuasa nuklear Chernobyl akan menjadi selamat. Loji ini meletup pada 26 April 1986 dan mengakibatkan pencemaran radioaktif ke kawasan sekitar 30 km radius. Pada masa ini, masih banyak kawasan di sini yang mempunyai kesan radioaktif dan amat berbahaya untuk manusia. Pada 12:30 malam yang sama, pada 1 minit dan 54 saat, air terjun Niagara akan terhakis sepenuhnya. Pada minit ketiga dan 48 saat pula, kesemua buruj akan berubah bentuk sehingga tidak dapat dikenal pasti. Satu asteroid yang panjangnya 1 km akan menghentam bumi pada minit ke-19 dan 2 saat. Piramid-piramid di Giza pula akan terhakis pada minit ke-38 dan 5 saat. Selepas hampir 16 jam, bahagian Timur Afrika akan berpisah dari benuanya. Pada 2 Januari pula, Laut Mediterranean akan lenyap apabila benua Eropah dan benua Afrika bertembung. Planet Zuhal akan kehilangan cincinnya pada 3 Januari. Bermula dari 5 Januari, satu hari di bumi adalah bersamaan dengan bukan 24 tetapi 25 jam. Sistem suria akan melengkapkan satu tahun galaksi pada 7 Januari. Ini bermakna matahari telah mengorbit di sekitar pusat galaksi Bima Sakti sebanyak satu pusingan. Superbenua yang baru mungkin akan terbentuk pada 8 Januari dan bermula dari 16 Januari, gerhana matahari tidak mungkin akan berlaku lagi. Kesemua hidupan kompleks akan mati pada 17 Januari. Ini adalah kerana dijangkakan kandungan karbon dioksida di atmosfera adalah terlalu rendah yang akan menggagalkan fotosintesis. Kesemua lautan di bumi akan tersejat pada 8 Februari. Dan seterusnya, kesemua hidupan akan mati pada 1 Mac. Dalam tahun pertama, kehidupan bermula pada 14 September. Jadi jangka hayat kehidupan di bumi adalah sekitar 5 bulan setengah. Galaksi Bima Sakti akan bertembung dengan galaksi Andromeda pada 18 Mac. Pada 9 April pula, matahari akan berkembang menjadi bintang gergasi merah. Suhu permukaan global akan mencapai 1330 darjah Celsius pada 16 April, cukup panas untuk mencairkan plumbum. Matahari diramal akan memusnahkan bumi pada 18 Jun dan menjadi bintang kerdil putih pada 12 Ogos. Dan akhirnya, pada 31 Disember, sistem suria tidak lagi wujud. Dengan ini, berakhirlah tahun kedua. Para saintis meramal bahawa kalender kosmos ini akan terus bersambung ke tahun-tahun seterusnya. Namun, mereka hanya mampu membuat beberapa teori tanpa apa-apa perincian. Antaranya, pada 1 April tahun ke-8, galaksi-galaksi akan menghilang keluar cakrawala. Pada 13 April tahun ke-7247, pembentukan bintang-bintang akan berhenti matahari akan menyejuk ke negatif 268 darjah Celsius pada 11 Julai tahun ke-72,479. Era lohong hitam akan bermula pada tahun ke-7.94 darab 10 kuasa 35. Ini bermakna lohong hitam akan mula mendominasi alam semesta. Melalui sinaran Hawking, lohong-lohong ini akan lenyap perlahan-lahan sehingga lenyap keseluruhannya pada tahun ke-4.54 darab 10 kuasa 98. Dan akhirnya, era kegelapan akan muncul pada tahun ke-10 kuasa 100. Alam semesta akan menjadi sangat sejuk sehingga tiada lagi haba yang tinggal. Tiada siapa pun yang dapat menduga apa yang akan berlaku selepas itu. Kesemua teori ini pun dikembangkan berdasarkan pemerhatian dan kajian. Jika benarlah seperti yang diramal, itulah yang akan berlaku. Jika ada apa-apa perubahan, nescaya semua teori ini akan berubah, mungkin lebih baik atau makin buruk. Kesemua ini adalah rahsia alam semesta yang hanya Tuhan mengetahuinya.